Ya, terima kasih Yang Berhormat Jelutong, Tuan Yang di-Pertua, Ahli Yang Berhormat. Terlebih dahulu saya merakamkan ucapan terima kasih atas ucapan penangguhan oleh Ahli Yang Berhormat Jelutong yang menyentuh mengenai pelaksanaan jalur lebar di negeri ini. Sebagaimana Yang Berhormat sedia maklum, kerajaan melalui kementerian ini telah menyediakan strategi pelaksanaan bagi mempertingkatkan penembusan jalur lebar di Malaysia melalui pendekatan secara menyeluruh yang merangkumi strategi penawaran ataupun pembekalan dan permintaan jalur lebar. Dengan pelaksanaan strategi-strategi tersebut, petunjuk prestasi utama iaitu KPI yang telah ditetapkan ialah untuk mencapai kadar penembusan jalur lebar sebanyak 50% mengikut isi rumah pada akhir tahun 2010. Sehingga kini, kadar penembusan jalur lebar mengikut isi rumah di negara ini ialah sebanyak 24% dan kadar penembusan jalur lebar ini disasarkan sebanyak 30% pada akhir tahun 2009. Seterusnya, Kementerian yakin sasaran kadar penembusan jalur lebar sebanyak 50% pada akhir tahun 2010 dapat dicapai dengan kerjasama dan peranan yang turut dimainkan oleh semua pihak dalam sektor awam dan swasta. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia Malaysia 1998 sehingga akhir tahun 2008, Kementerian melalui Suruhan Jaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia iaitu SKMM telah mengeluarkan sebanyak 80 lesen individu untuk pemberi kemudahan rangkaian, 87 lesen individu untuk pemberi perkhidmatan rangkaian dan 401 lesen kelas untuk pemberi perkhidmatan aplikasi. Kesemua pemegang lesen ini boleh menawarkan perkhidmatan jalur lebar dengan pelbagai teknologi. Walau bagaimanapun, Telekom Malaysia Berhad masih merupakan pemberi perkhidmatan jalur lebar berwaya yang terbesar di Malaysia. Ini adalah kerana kebanyakan pemberi perkhidmatan yang lain menumpukan perhatian kepada perkhidmatan jalur lebar tanpa wayar. Sehubungan itu, kenyataan yang menyatakan Telekom Malaysia adalah merupakan monopoli adalah tidak berasas. Di samping itu, AKM juga mengandungi peruntukan mengenai amalan persaingan am di mana SKMM selaku badan kawal selia boleh mengambil tindakan ke atas tingkah laku anti persaingan. Berhubung dengan isu local loop unbundling dengan izin, pada tahun 2005, kajian telah dijalankan mengenai senarai capaian dan empat kaedah LLU telah ditetapkan. Capaian kepada Bitstream dengan izin telah dikuatkuasakan pada tahun 2005. Manakala tiga kaedah lagi iaitu dengan izin Yang di-Pertua, full access, subloop dan line sharing telah dikuatkuasakan baru-baru ini untuk menggiatkan lagi persaingan dalam pasaran jalur lebar. Berasaskan kaedah-kaedah tersebut, pihak Telekom Malaysia telah pun memberi laluan kepada pelesen yang sah untuk mendapatkan perkhidmatan LLU berasaskan kepada tarif yang ditentukan. Sebagaimana Yang Berhormat sedia maklum, kerajaan telah melabur sebanyak RM2.4 bilion dalam projek rangkaian jalur lebar berkelajuan tinggi ataupun HSBB. Antara syarat yang telah ditetapkan oleh kerajaan ialah supaya Telekom Malaysia mengamalkan akses terbuka dan menawarkan akses kepada rangkaian tersebut kepada pemberi perkhidmatan yang lain. Dalam hubungan ini, Telekom Malaysia akan menawarkan tiga perkhidmatan secara komersial kepada pemberi perkhidmatan iaitu
Dengan izin HSBB Transmission, HSBB Access dan HSBB Connection. Setakat ini, Telekom Malaysia telah menyediakan terma dan syarat termasuk juga harga capaian untuk HSBB Transmission dengan izin. Telekom Malaysia dijangka akan menyediakan terma dan syarat untuk HSBB Access dengan izin dan HSBB Connection pada bulan September 2009 ini. Kementerian ini bersama SKMM akan terus memantau pelaksanaan projek HSBB bagi memastikan akses adalah adil dan saksama kepada semua pemegang lesen dan peminta akses yang berkelayakan. Tuan Yang Dipertua, setakat ini sahaja penjelasan yang dapat saya beri ke atas perkara-perkara yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Jelutong mengenai pelaksanaan jalur lebar di negara ini. Kementerian ini akan sentiasa mengambil perhatian terhadap sebarang teguran dan pandangan yang membina dan seterusnya mengambil tindakan sewajarnya untuk menangani semua masalah yang berkaitan dengan kepentingan orang ramai. Sekian, terima kasih.